Oke, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni kita nak buat praktis sikit pasal satu basic yang boleh kata agak penting untuk main off-road ni, iaitu kebolehan untuk kita track stand atau kata hold position kita tanpa letak kaki ke bawah waktu kita atas basikal. Nampak basic tapi ramai orang yang tak praktis jadi tak boleh buat. So ambil masa untuk praktis sebab track stand ni boleh banyak membantu dalam waktu kita di off-road. Sebab kadang-kadang kita nak tukar direction, so kita kena perlu tahan lama sikit atas basikal tanpa letak kaki. Letak kaki tu tak ada masalah, tapi bila kalau kita boleh tak letak kaki tu, perjalanan kita akan lagi smooth. Okay, so buat permulaan nak mudahnya, kita praktis dekat jalan dulu. Cari jalan yang ada sedikit pendakian, sikit cukup, ada lonjakan, tanjakan ke atas sikit, supaya bila kita nak praktis tu kita cuma perlu letak kaki kita ke hadapan, tekan ke hadapan je, untuk supaya moment tak ada inertia untuk ke belakang. So kita terus ke depan dan kita cuma praktis untuk balance kiri kanan. Itu sebagai permulaan. Okay, so jalan kita dah dapat tanjakan sikit, jadi kita mulakan. Track stand, position kaki kita first, make sure. Okay, sebagai permulaan, pedal kalau boleh kita levelkan dan pastikan kaki kita yang kuat ada belah depan. Untuk permulaan, boleh mula daripada stop position. Kemudian daripada stop position tu, nanti kita adjust dulu pedal. Kemudian kita boleh terus naik ke atas basikal dan cuba balance. Okay, cuba tengok sekejap nanti ya. Tapi itu sekejap je lah. Tapi kalau susah, kita cuba mulakan daripada rolling position, kemudian break, dan kita stop, right? Cuba balance waktu kita tengah stop tu. Lepas tu agak-agak dah tak boleh nak hold position tu, kita pedal balik, kemudian sambung lagi. Tengok. Okay, sebab daripada rolling position tu kita dah boleh berdiri siap-siap, dan kita standby pedal pada kedudukan yang sepatutnya. And then kita brake, stop, cuba hold position dalam track stand tu. Bila nak jatuh je, kita teruskan pedal, buat lajak, ambil lajak, then cuba ulang balik. Ulang dan ulang dan ulang. Macam tengok dalam video ni, saya pun ulang banyak kali. Lama tak praktis ni. Okay. Ya, bila dah makin banyak praktis, kita akan boleh hold position track stand tu. Kalau tengok dalam video ni, makin lama makin kurang pergerakan. Kalau anda dah terer, boleh nampak macam tak bergerak pun. Okay. So, kita ulang lagi sekali. Kali ni, anda tengok kita hold position agak lama sikit. Makin lama makin kurang pergerakannya. So ini akan membantu kita dalam waktu kita ride, waktu kita nak tukar position kat switchback ke. So kita track stand dulu and then kita proceed. Ataupun bila kita tak tahu trail mana kita nak sampai ke persimpangan, kita hold position track stand and then kita pilih jalan. So tak perlu letak kaki. Okay. Selamat mencuba.